الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه كما يحب ويرضى. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة، بلغ رسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك سيدنا ونبينا وحبيبنا وشفيعنا وقدوتنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه وتمسك بسنته إلى يوم الدين. أما بعد، فيا إخوة المؤمنون اتقوا الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله، واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا، وتزودوا فإن خير الزاد التقوى. Saudara-saudaraku kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, pada hari yang penuh dengan keberkatan serta kemuliaan ini, saya menyeru kepada diri saya yang penuh dengan ketaifan ini, serta kepada seluruh saudara-saudaraku kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, agar marilah bersama-sama kita tingkatkan nilai ketakwaan dan keimanan kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, dengan kita melaksanakan segala titah perintah Allah dan kita meninggalkan segala bentuk tegahan dan larangan Allah Azza wa Jalla. Mudah-mudahan kita akan senantiasa tergolong di dalam golongan yang mendapat petunjuk serta keredaan Allah Azza wa Jalla. Antara perkara yang paling utama, antara tujuan utama apabila kita dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala adalah Allah Subhanahu wa ta'ala ingin melihat di kalangan kita jutaan ratusan jenis manusia ini, berapa ramai daripada kalangan kita yang benar-benar akan mengabdikan diri kita kepada Allah Subhanahu wa ta'ala tanpa kita mensyirikkan Allah Subhanahu wa ta'ala dengan sesuatu. Dan juga adakah benar kita akan meminta sesungguhnya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala? Maka inilah antara ayat yang menjadi rukun di dalam salat yang kita baca hampir setiap hari. Dalam salat 5 waktu kita menjadi rukun, dalam salat sunat kita juga wajib dibaca, iaitulah firman Allah Subhanahu wa ta'ala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, sadaqallahul azim. Hanya sanyalah ya Allah Engkau tempat kami mengabdikan diri, dan hanya sanyalah ya Allah Engkau tempat kami memohon pertolongan. Maka adakah perkara ini yang sedang kita lakukan? Adakah selama ini pengabdian diri kita mutlak kepada Allah Subhanahu wa ta'ala, ataupun ada didasarkan kepada selain Allah Azza wa Jalla? Maka perkara inilah yang perlu kita lihat, yang perlu kita renung, yang perlu kita nilai ke dalam diri kita. Kerana seringkali kita berjanji dengan Allah, hanya sanyalah ya Allah Engkau tempat kami mengabdikan diri. Berapa ramai daripada kalangan umat manusia pada hari ini yang semakin lalai, yang semakin jauh, yang semakin kabur daripada tidak mahu menurut perintah Allah Subhanahu wa ta'ala. Segala nikmat yang telah diberikan oleh Allah itu akan dinilai semula, akan dihitung semula. Sebab itulah apabila Allah Subhanahu wa ta'ala berfirman di dalam Al-Quran, wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. Kalau kata kamu nak hitung akan segala nikmat Allah, maka tentu kamu tidak akan dapat menghitung, kamu tidak akan dapat menilai, kamu tidak akan dapat mengira daripada setiap inci nikmat Allah Azza wa Jalla kepada diri kamu. Maka sewajarnya
dan sewajibnya kita selaku umat manusia yang beriman kepada Allah Subhanahu wa taala, kita memohon cuma kepada Allah. Kita mengabdikan diri kepada Allah. Ingatlah, apabila kita dikeluarkan oleh Allah Subhanahu wa taala di atas dunia ini, ianya merupakan salah satu cubaan, salah satu dugaan sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. Antaranya disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwasanya di dalam sebuah hadis kata Nabi, innal qabra awwalu manazilil akhirah, yang kata kubur itu kata Nabi sallallahu alaihi wasallam merupakan rumah kamu yang pertama di alam akhirat Allah. Adakah kita bersedia dengan amalan kita? Adakah kita bersedia untuk berjumpa dengan Allah sementara kita ingkar dengan janji kita, kita mungkir dengan janji kita kepada Allah? Di mana perasaan malu kita untuk kita berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Di mana perasaan kita sebagai hamba yang tidak ada apa-apa? Wa khuliqal insanu dha'ifa. Allah Subhanahu wa taala menjadikan juzuk insan, yakni manusia ini, dalam keadaan serba dhaif, yang tidak ada apa-apa yang boleh dibanggakan. Kereta yang kita ada sekarang itu kita akan tinggal. Rumah yang kita ada sekarang kita akan tinggal. Isteri yang kita ada sekarang kita akan tinggal. Anak kita yang ramai kita akan tinggal. Melainkan amalan kita yang mutlak kita bawa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab itulah di dalam sebuah hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, yatba'ul mayyita thalathatun, ahluhu wa maluhu wa amaluhu. Fayarji'u ithnani wa yabqa wahid, yarji'u ahluhu wa maluhu, atau kama qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yabqa amaluhu. Disebutkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam di dalam hadis yang begitu ringkas. Kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila mati saja kita yang akan ikut kita ke tanah perkuburan, kata Nabi, 3 macam perkara. Yang pertamanya ahluhu, ahli keluarga kita, wa maluhu, harta benda kita, wa amaluhu, dan juga amalan kita. Adakah semuanya akan tinggal dengan kita? Tidak. Fayarji'u ithnani, maka yang akan pulang itu 2, wa yabqa wahid, yang tinggal itu cumalah 1. Apa dia yang akan tinggal bersama dengan kita? Yarji'u ahluhu wa maluhu, yang akan tinggalkan kita 2 perkara, iaitulah ahli keluarga kita, anak pinak kita, dan juga yang akan tinggalkan kita juga adalah harta benda kita. Wa yabqa amaluhu, dan yang akan tinggal bersama dengan kita adalah amalan yang kita bawa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala. Maka sebab itulah hampir saban minggu mimbar Jumaat yang berada di atas muka bumi Allah ini tidak pernah segan dan tidak pernah malu untuk memperingatkan tentang soal takwa manusia itu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana kita kena sedar, dunia yang kita ada pada hari inilah sebagai satu medan ujian, dan kita bakal kembali kepada Allah. Sekiranya kita tidak mempunyai bekal, maka apakah yang kita ingin bawa pulang berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Sebab itulah dalam sebuah hadis kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yawmal qiyamati hatta yus'ala 'an arba' wa yus'ala 'an umrihi fima afnahu wa yus'ala 'an 'ilmihi fima 'amila fi wa yus'ala 'an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa wa yus'ala 'an jismihi fima ablahu aw kama qala. Dalam hadis ini Nabi sallallahu alaihi wasallam mendedahkan kepada kita 4 persoalan yang wajib dijawab oleh seluruh umat Nabi Allah Adam alaihi salam. Bila sebut kata umat Nabi Allah Adam, maka bermulalah daripada Nabi Allah Adam sehinggalah kita kepada umat akhir zaman yang menjadi umat baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Maka sebab itulah apabila kita berdiri di hadapan Allah di yaumul mahsyar nanti, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, la tazulu qadama 'abdin yaumal qiyamati hatta yus'ala 'an arba'. Dia tidak dapat menginjakkan tapak kakinya sehingga yus'ala 'an arba', sampai dia dapat menjawab 4 persoalan. Apa dia 4 persoalan itu?
Hadirin sidang Jumaat yang dirahmati Allah. Yang pertama kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa yus'al an umrihi fima afnahu. Umur yang Allah Ta'ala bagi kepada kita pada hari ini, kemana yang kita bawa? Mati tidak pernah kenal usia muda, mati tidak pernah kenal usia tua, mati tidak pernah kenal sakit, dan mati tidak pernah kenal sehat. Mati tidak pernah kenal waktu lapang ataupun waktu sibuk. Maka di manakah umur kita yang Allah Ta'ala berikan selama ini? Jangan kita sangka kita muda, Allah Ta'ala tak boleh tarik nyawa kita. Jangan kita sangka kata kita ni tua, Allah Ta'ala tak boleh tarik nyawa kita. Kita kena ingat, bila sebut tentang persoalan umur, inilah yang manusia banyak lalai daripada mengingati Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jiwa manusia ini kosong dengan sebab kanut mengejar urusan dunia yang bakal ditinggalkan buat selama-lamanya, sehingga kan dia melupakan urusan akhirat yang menjadi bekal yang perlu untuk dibawa berjumpa dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tidak salah mengejar dunia, tetapi jangan sehingga kita lupakan kepada bekal akhirat kita. Jadikan dunia ini seperti mana kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, ad-dunya masra'atul akhirah. Jadikan dunia ini tempat untuk kita nak bercucuk tanam, untuk kita bawa pulang hasilnya di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala, untuk kita tuai di akhirat nanti segala amal yang kita lakukan. Maka sebab itulah wa yus'ala an umrihi fima afnah. Umur kita akan bawa ke mana? Soalan ini kita perlu jawab. Yang kedua, wa yus'ala an ilmihi fima amila fi. Ilmu yang kamu dapat, ada tak kamu amalkan dengan ilmu tersebut? Selama ini kita di semua berada di UiTM ini, khususnya semua daripada latar belakang pendidikan belaka. Profession kita daripada bidang pendidikan, kerjaya kita dalam bidang pendidikan. Bagaimana adakah kita beramal sungguh dengan ilmu yang kita dapat? Sebenarnya kerjaya mengajar inilah, menjadi seorang pensyarah dan guru inilah antara pekerjaan yang sangat mulia di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana kita mengeluarkan seseorang itu daripada kancah kejahilan kepada nur cahaya keimanan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Adakah kita bawa ilmu kita sejajar dengan kehendak Allah Subhanahu wa Ta'ala? Adakah kita bawa ilmu kita janakan pada jalan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla? Yang ketiga, wa yus'ala an malihi min aina iktasabahu wa fima anfaqa. Harta yang kamu dapat itu daripada mana sumbernya, dan adakah kamu balikkan sumber itu kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala? Adakah kamu sedekahkan harta kamu tadi? Berapa ramai manusia yang pada hari ini semakin lalai. Memang kita bekerja kilang, kita dapat gaji yang halal. Memang kita bekerja engineer, kita dapat gaji yang halal. Memang kita jadi kaki tangan swasta, kita dapat gaji yang halal. Tetapi ada tak kita cilok dalam waktu kerja kita? Ada tak kita nyelak dalam waktu kerja kita? Maka itu juga akan dikira sebagai dalam kategori gaji unsur syubhah dalam juzuk kehidupan kita. Perkara ini juga perlu kita nilai. Sebab orang yang warak seperti mana Sayyidina Umar bin Al-Khattab radhiyallahu ta'ala anhu, maka perkara inilah yang selalu dititik beratkan. Maka kemudian daripada gaji yang kita dapat itu, ada tak kita salurkan kepada jalan agama Allah Subhanahu wa Ta'ala? Duit yang kita dapat selama ini, ada tak kita kongsi dengan masyarakat yang lain? Ada tak kita bersedekah sebulan sekali daripada wang yang kita dapat, daripada rezeki yang kita ada? Yang keempat, wa yus'ala an jismihi fima abla. Segala juzuk tubuh badan kita ini juga akan dipersoalkan satu persatu secara terperinci oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka di mana kita nak bawa ke segala empat-empat soalan ini? Yakinkah kita boleh jawab empat persoalan ini dengan amalan kita yang tak seberapa? Maka saya seru pada hari Jumaat yang penuh dengan keberkatan ini, saya menyeru terutamanya kepada diri saya yang penuh dengan ketaifan ini dan kepada seluruh saudaraku sidang Jumaat sekalian. Marilah bersama-sama kita berubah dan kita tingkatkan lagi ketakwaan kita kepada Allah. Kembalilah kita kepada Al-Quran, kembalilah kita
kepada hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Beramallah dengan segala perintah Allah dan jauhilah segala larangan Allah Subhanahu wa taala. Kerana pada hari kiamat nanti, kata Nabi, bukannya lidah kamu yang fasih yang akan berbicara, seperti mana firman Allah, al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun. Sadaqallahul azim. Nabi sallallahu alaihi wasallam membacakan sepotong ayat daripada Al-Quran. Kata Nabi bahwasanya Allah Subhanahu wa taala berfirman, pada hari yang dikatakan sebagai hari kiamat nanti, Allah Ta'ala berjanji, Allah Ta'ala akan mengkhatamkan seluruh lidah kita. Akan dikeluarkan oleh Allah lidah yang fasih berbicara ini. Kerana setiap daripada lontaran cakap kita tadi, kebanyakannya kita berdusta. Kebanyakan daripada lidah tadi kita mengeluarkan perkataan yang sia-sia. Maka adakah selesa kita, adakah bersedia kita untuk berjumpa dengan Allah Subhanahu wa taala? Maka kata Nabi, Allah Subhanahu wa taala akan meletakkan diri kita dalam keadaan wa tukallimuna aydihim, tangan kamu yang akan berbicara, wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun, dan dia akan menjadi saksi akan segala percakapan tangan itu adalah kaki-kaki kamu, kata Nabi sallallahu alaihi wasallam, berdasarkan kepada ayat di dalam surah Yasin. Maka sebab itulah saudara-saudaraku kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, kita hendaklah meletakkan keesaan yang sebenar kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana bagi siapa yang benar-benar bertakwa kepada Allah, segala masalahnya akan diselesaikan oleh Allah. Tidak perlu berjumpa selain daripada Allah Subhanahu wa taala. Tidak perlu berjumpa dengan bomoh, tidak perlu berjumpa selain daripada Allah, minta bantuan manusia dan seumpamanya. Kerana janji Allah, wa man yattaqillah yaj'al lahu makhraja. Dibukakan bagi siapa-siapa yang bertakwa itu di jalan Allah Subhanahu wa taala, maka dibukakan baginya yang dikatakan jalan keluar daripada setiap permasalahan yang diberikan oleh Allah, sehingga kan wa yarzuqhu min haitsu la yahtasib, dan dikurniakan rezeki daripada jalan yang kita tidak tentu. Maka kita hidup pada hari ini semuanya atas izin Allah. Kita hidup, kita melakukan urusan seharian kita semuanya dengan izin Allah Subhanahu wa taala. Maka tidak ada alasan untuk kita kufur kepada Allah. Maka pada hari ini sebagai kalam yang terakhir, saya menyeru kepada diri saya dan kepada seluruh sidang Jumaat sekalian, agar marilah kita bermuhasabah sebelum kita masuk ke alam kubur yang bakal menjadi tempat transit sebelum kita kembali kepada Allah Subhanahu wa taala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Qaf wal Qur'anil Majid. Bal ajibu an ja'ahum munzirun minhum faqala al kafiruna hadha syai'un ajib. A idza mitna wa kunna turaba dzalika raj'un ba'id. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bima fihi minal ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawata innahu huwas samiul alim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat fastaghfiruhu fa ya fawzal mustaghfirin wa ya najatat taibin. اللهم صل على محمد وسلم رضي الله تبارك وتعالى عن كل الصحابة رسول الله أجمعين. الحمد لله شاكرين. إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل وسلم وبارك على رسولك سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن سار على نهجه ومن استنى بسنته إلى يوم الدين. أما بعد،
Faya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqwallah faqad fazal muttaqun. Saudara-saudaraku kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, sekali lagi terus dari mimbar Masjid UiTM ini saya berpesan kepada diri saya yang penuh dengan ketaifan ini, serta kepada seluruh saudara-saudaraku sidang Jumaat yang dirahmati Allah, agar marilah bersama-sama kita tingkatkan nilai peribadatan kita dan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala, dengan kita menjunjung tinggi serta melaksanakan segala perintah Allah, dan kita meninggalkan segala tegahan dan larangan Allah Subhanahu wa taala. Mudah-mudahan kita akan senantiasa termasuk di dalam golongan yang mendapat rahmat daripada Allah Subhanahu wa taala. Saudaraku kaum muslimin sidang Jumaat yang dirahmati Allah, dalam khutbah yang pertama tadi telah saya nukilkan beberapa pendapat dan dibacakan beberapa hadis. Antaranya poin yang paling utama adalah daripada 4 persoalan yang bakal kita jawab di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Maka natijah daripada itu, marilah bersama-sama kita tingkatkan nilai ketakwaan kita kepada Allah, dan kita menilai semula nilai salat kita, nilai zakat kita, nilai puasa kita, dan seluruh ibadah kita kepada Allah. Adakah selama ini janji kita, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin? Adakah benda ini tercapai? Adakah matlamat ini jelas dengan jayanya kita dapat? Maka sebab itulah pada hari yang penuh dengan keberkatan ini, marilah bersama-sama kita bermuhasabah, kita menilai semula diri kita, agar kita tidak termasuk dalam golongan yang menyesal di sisi Allah Subhanahu wa taala. Pada hari yang penuh dengan keberkatan ini juga, kita tidak lupa untuk mengucapkan salawat dan salam kepada junjungan besar Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang telah mengeluarkan kita daripada kancah kejahilan kepada satu cahaya nur keimanan kepada Allah, seperti mana firman Allah di dalam Al-Quran, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Allahumma salli 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama sallaita 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala ali Muhammad kama barakta 'ala Ibrahim wa 'ala ali Ibrahim fil 'alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat innaka sami'un qaribun mujibud da'wat wa ya qadiyal hajat. Allahumma aslih a'immatana wa ulata umurina wa ayyidillahumma bitaufiq wal hidayah Maulana Sri Paduka Baginda yang di-Pertuan Agung Al-Mu'tasimu Billahi Muhibbuddin Tengku Sultan Abdul Halim Mu'adzam Shah ibni almarhum Tengku Sultan Badli Shah, wa kadzalika Maulana Tuan yang terutama Tun Datuk Seri Utama Dr. Haji Abdurrahman bin Haji Abbas, Tuan yang di-Pertuan Negeri Pulau Pinang. Allahumma ja'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka ya rabbal alamin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin. Allahumma ansuril Islam wal muslimin wa adil syirka wal musyrikin wal kufra wal kafirin wal nifaq wal munafiqin wal zulma wal zalimin wansurna ala haula'i alladhina yu'adunana wa yasuddunana an sabilillah. Allahumma inna naj'aluka fi nuhuri a'da'ina wa na'udzubika min syururihim. Allahumma baddid shamlahum wa farriq jam'ahum wa shattit kalimatahum wa zalzil aqdamahum wa sallit 'alaihim kalban min kilabik ya qahhar ya jabbar ya muntaqim. Allahumma ya munzilal kitab wa ya mujriyas sahab wa ya hazimal ahzab ihzimhum wansurna 'alaihim ihzimhum wansurna عليهم اهزمهم وانصرنا عليهم ربنا
آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. فاذكروا الله العظيم يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم واسألوه من فضله يعطيكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون. أقيموا الصلاة.